Okey. Wahab dulu. Lagu. Tak kenal. Anak. Lagu tak ini nak lagu ai. Pak Khalifah. Okey, jalan. Boleh. Okey. Okey, kita teruskan dengan lagu Lukas Sarimpurna.
Okey, sebelum tu saya nak mengucapkan kepada saya selamat datang ke Kedah. Selalu tengok dah kat mana? Ha? Dekat Sogo. Dekat Bukit Bintang kat KL kan. So, buat masalah tak boleh bakat tu. Panah. Lepas tu, apa ni? Panah mana ni? Nak ibu kau kampung. Lagi dia jadi kluster basking pula kan.